Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Saya merujuk kepada perbahasan-perbahasan yang telah dibawa oleh Sepang, Tumpat, Kota Baru, Gelang Patah, Tanjung Karang, Pasir Putih, Parit Buntah, Stiu, Gopeng, Kapal, Bagan dan juga penjelahan celahan daripada Jeli. Tuan Yang di-Pertua, usul ini dibawa di bawah Peraturan Mesyuarat 772. Kerajaan memberikan usul di bawah Peraturan Mesyuarat ini. Terpulang kepada Parlimen bagaimana nak meletakkannya di dalam aturan urusan mesyuarat yang tidak dinyatakan secara spesifik dalam peraturan mesyuarat. Pada masa yang sama seperti yang diterangkan oleh Tuan Speaker, Setiausaha Dewan sudah pun membacakan usul ini di bawah usul mesyuarat 772 sebelum saya mengemukakannya kepada majlis. Di segi teknikal, apa yang berlaku ialah telah disebutkan dalam aturan mesyuarat dan saya membaca usul ini. Kalau saya tengok sahabat saya Sepang membawa isu di segi interpretation dan teknikal, saya rasa agak tidak patutlah. Kerana kita di dalam dewan ini menyedari bahawa usul ini adalah di bawah perkara 77. Jadi notis itu sudah ada. Maknanya kita tahu bahawa adanya notis perbincangan, bukannya sesuatu usul, sesuatu perkara yang dibawa tanpanya adanya pembawaan perkara ataupun daripada mana usul ini timbul. Tuan Speaker, saya nak sebut tentang apa yang dibawa oleh sahabat-sahabat belah sana tentang pelantikan PAC, yang mana mereka mewujudkan interpretasi kepada 77, 2 dan 3, dan mereka sentiasa membawa kepada isu bahawa kononnya adanya naik pengerusi maka mencukupi dan tidak perlu dibawa kepada perubahan. Sebenarnya Tuan Speaker, peraturan mesyuarat 772 ini tidak boleh dibaca tanpa melihat kepada peraturan mesyuarat 76. Apa yang berlaku sebenarnya dalam dewan ini ialah yang telah dibawa daripada jawatankuasa PAC ini adalah 3 campur 1, bukan hanya pengerusi satu sahaja. Jadi itu bermakna bahawa di segi teknikal untuk meletakkan nama-nama 3 ahli yang baru, perlunya jawatankuasa pemilih di bawah 76 membuat keputusannya. Tadi siang tadi Yang Amat Berhormat daripada Pekan telah membawa jawatankuasa pemilih. Maka 76 telah berjalan, maka timbullah sekarang ni dalam perkara 77. Jadi Tuan Speaker, sebentar tadi siang tadi Tuan Sri Speaker telah memberikan penerangan kepada perkara ini di segi interpretation, tetapi masih sahabat-sahabat saya membawa semua isu-isu. Sekali lagi, kononnya sudah ada quorum, sudah adanya naik pengerusi, kenapa perlu diganti? Saya nak menyentuh kepada perbahasan Tanjung Karang, Setiu. Bila mereka bercakap tentang elemen apa yang berlaku dalam jawatankuasa pemilih ini, jadi kita kena melihat secara menyeluruh. Saya masih berpegang kepada interpretasi yang disebut tentang peraturan mesyuarat mengatakan 773 menyatakan mengenai ketiadaan ataupun absent, bukannya kekosongan ataupun vacant. Jadi dalam perkara ini, perkataan yang dipakai adalah ketiadaan ataupun absent. Jadi sahabat-sahabat saya daripada Tanjung Karang dan Setiu telah memberikan satu penerangan perbahasan, isu perbahasan. Jadi bagi pihak kerajaan, kita menyatakan bahawa apa yang disebut adalah kekosongan, ketiadaan, iaitu absent. Tetapi yang kita tengok sekarang ni ialah vacant, iaitu kekosongan. Bererti pengerusi dinaikkan menjadi Yang Berhormat Timbalan Menteri, maka adanya kekosongan. Jadi bacaan ini kalau kita tengok dalam aspek interpretasi seperti yang dikata oleh Yang Berhormat Tuan Speaker tadi, mengatakan bahawa kita perlu melihat secara menyeluruh. Jadi saya tahu mungkin sahabat-sahabat saya di belah sana sentiasa menimbulkan isu ni dalam aspek berkata tentang kononnya adanya satu niat oleh pihak kerajaan seolah-olah melambat-lambatkan dan seolah-olah nak menyembunyikan. Tapi isu di sini Tuan Speaker, kalau betullah kerajaan tidak berminat untuk mewujudkan jawatankuasa pengganti bagi PAC di segi pengerusi dan juga 3 anggota yang baru, takkanlah kerajaan mahu membawa usul seperti hari ini. Ini menunjukkan bahawa kerajaan tidak takut dalam siasatan yang perlu dibuat. Tetapi Tuan Speaker, saya nak menekan di sini bahawa fungsi PAC adalah sebagai badan penyiasat yang akan mengemukakan sebarang keputusan siasatan kepada Speaker untuk dibentangkan di dalam Dewan.
DAC akan mengemukakan cadangan bagi tindakan lanjut atau siasatan lanjut. PAC tidak seharusnya dan bukan peranan PAC untuk bertindak dengan izin sebagai judge, jury and prosecutor terhadap masalah-masalah yang dibawa kepada PAC. Dan bila kita tengok siasatan PAC sejak kebelakangan ini, yang mana sahabat-sahabat saya menimbulkan, sering menimbulkan seolah-olahnya ada satu sifat nak menyembunyikan, seolah-olah ada sifat yang takut, seolah-olah sifat di peringkat kerajaan ini sengaja melengah-lengahkan. Saya ingin menyatakan di sini bahawa apakah peranan PAC sebenarnya? Kerajaan mencadangkan kepada pengerusi yang baru yang disebut ahli parlimen daripada Rumpin kerana kerajaan melihat beliau mempunyai pengalaman. Walaupun baru sebagai ahli parlimen tetapi mempunyai pengalaman di Kerajaan Negeri Pahang. Beliau telah menjadi timbalan Menteri Besar dan juga memegang jawatan Exco. Berarti di sini bahawa bila kita meletakkan pengganti, kerajaan melihat bahawa pengganti ini adalah pengganti yang akan melaksanakan tugas yang telah disebut oleh sahabat-sahabat saya, oleh pengerusi yang selepas, tugas yang begitu membawakan satu penerimaan oleh parti-parti, semua komponen parti sama ada kerajaan ataupun pembangkang. Jadi di sini Tuan Speaker, ahli-ahli PAC adalah di antara kita, ahli-ahli yang berhormat. Jadi bila seseorang itu masuk dalam jawatankuasa PAC, dia mesti meletakkan keutamaan kepada tanggungjawab sebagai ahli PAC. Sepatutnya dalam PAC tidak dipolitikkan sebab PAC bertanggungjawab mencari kebenaran. Tetapi kalau PAC berpolitikkan dan paksi kepada parti politik, apa-apa keputusan nanti akan dipersoalkan. Dan hari ini kalau kita tengok, bila sahabat-sahabat saya daripada Tanjung Karang khasnya menyebut tentang adanya individu-individu konononnya telah mewujudkan seolah-olah satu tindakan yang bercakap, tetapi bahagian mengatakan tidak ada sesiapa daripada pihak parti beliau, kemungkinan daripada parti yang lain. Tetapi isu di sini, kalau kita nak mencari elemen kebenaran, memang sudah tentu pengganti kepada pengerusi dan tiga ahli yang lain perlu dilaksanakan secepat mungkin. Dan sesi bersidang pada hari ini 19 hari bulan. Kalaulah niat kerajaan itu untuk melambat-lambatkan, kenapa tidak sesi itu diwujudkan pada bulan November ataupun pada hari akhir persidangan, iaitu bulan Disember, awal 2 ke 3 hari bulan Disember. Komitmen kerajaan menyatakan kita tidak mahu melengah-lengahkan mengikut kewujudan perkara 76 dan juga 77. Jadi dalam perkara ini Tuan Speaker, saya ingin menyatakan bahawa tanggungjawab PAC tidak boleh dipolitikkan dan PAC mesti menekankan kepada elemen dengan izin natural justice, iaitu membenarkan tidak adanya semangat rules against biasness dengan izin, dan juga mesti menekankan kepada semangat right to a fair hearing. Jadi bererti siasatan itu mesti dilaksanakan dengan cara yang betul dan individu perlu dilantik yang telah diwujudkan dalam peraturan. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada Tan Sri Speaker kerana mewujud kepada peraturan mesyuarat 100 bahawa keputusan akhirnya adalah kepada yang disebut sebagai speaker kepada peraturan mesyuarat. Itu sebabnya Tuan Speaker, saya berharap dan saya dengar cakap ahli parlimen pada bahagian tadi bahawa macam mana pun mereka akan menerima nama yang telah dicadangkan oleh kerajaan, dan saya berharap individu-individu yang dilantik akan membawa keutamaan kepada tugas mereka sebagai ahli PAC. Dengan itu, saya selaku menteri yang bertanggungjawab menyokong usul ini. Terima kasih. Ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah pada majlis bagi diputuskan. Masalah ialah bahawa usul seperti yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri di bawah perkara 2 itu tadi hendaklah disetujukan. Ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Usul disetujukan.